Hai, Assalamualaikum. Terima kasih kerana menonton. Nama saya Kamarudin. Jangan lupa ya, subscribe channel saya, Online Majlis Ilmu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون قال الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون صدق الله العظيم. Hai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dengan sebenar-benar takwa, dan janganlah kamu mati melainkan kamu mati sebagai seorang Islam. Pertama sekali, terima kasih kepada pihak masjid Datuk Haji Qamaruddin Taling Jaya lah, no? PJ Section 51A, kerana memberi ruang dan peluang kepada kami daripada anak syarikat College Universiti Islam Antarabangsa Selangor, namanya Kuisel. Anak syarikat diberi peluang untuk berkongsi dengan tuan-tuan hari ini. Kami tak bercadang nak tunjuk pandai, ilmu kami pun cetek dan sikit, hanya sekadar nak berkongsi sahaja. Terima kasih atas ruang dan peluang ini. Pihak kami amat menghargai ruang dan peluang ini. InsyaAllah, sebagai tanda menghargai peluang ini, saya cuba sampaikan sehabis baik tajuk hari ini. Mudah-mudahan tuan-tuan dan kami dapat manfaatnya bersama insya-Allah. Yang kedua, kepada para asatizah, alim ulama, ustaz-ustaz, ustazah-ustazah, tuan-tuan guru, para kiai, para habaib yang ada dalam majlis ini, ada salah, ada silap, ada kurang daripada saya, berikan teguran dan nasihat. Seterusnya, kepada ayahanda dan bunda muslimin dan muslimat, ibu-ibu, bapa-bapa, abang-abang, kakak-kakak sekalian, saya doakan untuk kita semua. Yang pertama, mohon agar Allah Ta'ala menetapkan iman kita semua. Amin ya rabbal alamin. Yang kedua, mohon juga minta Allah Ta'ala matikan kita semua dalam mati yang baik. Amin ya rabbal alamin. Yang ketiga, mohon juga sama-sama Allah Ta'ala
menerima semua amalan kita, khususnya amalan kita di bulan Ramadan yang lalu. Amin ya rabbal alamin. Yang keempat, mohon juga kepada Allah Taala untuk bagi kita peluang lagi sekali bertemu dengan bulan Ramadan yang akan datang. Amin ya rabbal alamin. Dan yang kelima, mohon juga pada Allah Taala atas sebab Nabi kata kalau berkumpul ramai-ramai ni, ada seorang daripada kalangan kita, doa dia mesti makbul. Jadi kita minta juga yang kelima malam ni, biarlah seumur hidup ni, sekali pun jadilah Allah Ta'ala bagi peluang kita untuk menziarahi Baitullahil Haram sebagai tetamunya. Amin ya Rabbal Alamin. Khair. Tuan-tuan semua sihat? Sihat ya? Alhamdulillah. Bagus. Hari Senin. Kursi ni memang dia ke belakang. Dia boleh stop tak? Tak risau. Sekejap seronok sangat. Dia tunggu belakang ni. Live ni jahanam tu. Ni siapa masjid ni. Tu duduk ejah ni. Rasa ni dia ejah ni. Duduk cunggik tadi. Dia tak jadi-jadi lagi. Ah, okey jadi dah. Ni kalau silap cunggik Ustaz Jahanam. Tak main dah mengajak sini. Baik. Marilah kita mulakan majlis dengan baca surah Fatihah, hadiahkan kepada junjungan Nabi SAW, ahli keluarga baginda, isteri-isteri baginda, sahabat-sahabat baginda, hadiahkan kepada sekalian kaum muslimin muslimat. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. Tuan-tuan, bapak dan ibu yang saya kasihi sekalian, umur Nabi kita 63 tahun. Sepanjang umur Nabi 63 tahun, banyak benda yang orang kira sepanjang kehidupan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Antaranya ialah berapa kali Nabi buat haji, berapa kali Nabi buat umrah. Maklum, Nabi buat sekali haji, 4 kali umrah selesai. Lagi, isteri Nabi, isteri baginda Nabi yang merupakan ibu-ibu kita, yang dinamakan sebagai Ummahatil Mukminin, ada 12 orang kesemuanya. Bermula dengan Siti Khadijah radhiyallahu anha binti Khuwailid, dan diikuti dengan 11 lagi isteri yang lain dalam satu fasa yang lain. Siti Khadijah seorang saja. Lepas tu Nabi tak kahwin 2 tahun. Lepas tu baru Nabi kahwin dengan Ummu Salamah. Lepas tu kahwin dengan Siti Aisyah. Lepas tu turut sampai belakang. Lagi anak Nabi ada 7 orang. 3 laki-laki, 4 perempuan. Qasim, Abdullah, Fatimah, Zainab, Ummi Kulsum, Ruqayyah, 6 orang daripada Siti Khadijah. Seorang nama Sayyidina Ibrahim, itu datang daripada isteri Nabi yang bernama Sofi. Ada bernama Mariah Qibtiyah. Ini seorang Kristian Koptik. Lagi, berapa orang yang biasa naik kenderaan dengan Nabi? Kalau kita guna istilah orang PJ, kita kata orang tuan-tuan lah. Orang section 51A, kita kata carpool. Berapa orang yang biasa carpool dengan Nabi? Kata sebahagian ulama dalam kitab mereka, plus minus, tambah tolak,
approximately 50 orang. Ada kata kurang, ada kata 50, 48, 49, 47. So orang kira. Antara benda yang dikira di dalam hidup Nabi ialah berapa kali Nabi selama 63 tahun baginda Nabi mencium tangan orang. Ha. Dikira juga berdasarkan riwayat hadis dan asar dan juga cerita-cerita, biasanya hadis dengan asar lah dua yang paling penting. Berapa kali Nabi salam cium tangan orang? Kalau orang salam cium tangan Nabi standard. Memang ramai. Semua. Ada tak dalam 63 tahun Nabi salam cium tangan? Kata ulama, ada. Kerana ada satu kitab yang dikarang oleh ulama yang mendatangkan dengan tajuk manusia yang Nabi cium tangan mereka. Berapa orang jumlahnya? Jumlahnya 3 orang sahaja. Ah, 3 orang sahaja yang Nabi cium tangan mereka. Yang pertama, Sayyiduna Sa'ad bin Mu'adh Al-Ansari. Satu. Dua, Sayyiduna Mu'adh bin Jabal. Yang ketiga, Sayyidatuna Fatimah binti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So ada 3 orang ni sahaja dalam seumur hidup 63 tahun Nabi salam cium tangan ni bah. Ha, ni kelebihan lah. Tajuk kita kan kelebihan bulan Zulhijjah. Jadi sebelum nak cerita kelebihan, cerita dulu kat tuan-tuan yang kata kelebihan ni benda apa. Kelebihan ni dia satu benda yang tak dapat pada orang lain. Seperti contoh, mulut Nabi yang mulia, tangan manusia biasa, tetapi mulut itu hinggap, cium Nabi tangan mereka. Seketika Sayyidatuna Fatimah masuk dalam rumah, Nabi nampak Siti Fatimah masuk, Nabi berdiri, Nabi pergi sambut anak Nabi masuk, Nabi salam, Nabi cium tangan Siti Fatimah. Hebat. Nabi jumpa Mu'adh bin Jabal, Nabi salam, Nabi cium tangannya. Dan yang seorang lagi, Sa'ad bin Mu'adh Al-Ansari, beliau duduk dalam majlis Nabi satu hari. Dia duduk dekat belakang sekali, dia tengok Nabi mengendap, sat tengok, sat tak mau tengok, sat tengok, sat tak mau tengok. Kemudian Nabi panggil Sa'ad bin Mu'adh Al-Ansari, Bukmai panggil dia, mai sini. Nabi tanya, kenapa duk mengendap-mengendap lagu tu? Kemudian dia kata, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saya ni orang yang bekerja kuat. Tangan saya ni rosak. Pecah sana, kuku keli sikit, hak ni terkoyak, hak ni. Tahu orang kerja kuat kat padang pasir. Kalau tuan-tuan mai daripada belah Terengganu, mai belah-belah yang ada nelayan, Pulau Pinang punya, belah saya kalau seberang, belah Juru, tempat orang penaik ikan, cuba tengok tangan orang tua-tua, rosak. Sebab kerja kuat. Tambah kerja dekat padang pasir, lagi jenuh. Tak sah kata kerja. Pi buat umrah, 11 hari pun, tumit kaki pecah. Hak selama ni duduk di Malaysia, tak pernah pecah main semayang. Pi sana, 11 hari, tumit pecah. Berdarah. Bayang hak kerja kuat. Lagi jenuh. Rosak tangan dia. Jadi Sa'ad, Sayyiduna Sa'ad kata apa? Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saya ni kerja kuat. Saya ni kerja kuat. Tangan saya rosak. Dia tunjuk dekat Nabi lalu tu. Saya takut bila saya tengok Nabi syok sangat. Saya nak pi salam dengan Nabi ni, nak pi rabut tangan Nabi. Tahu rabut? Boleh ha? Rabut.
rabut. Dia bukan rabut dia, dia rabut. Bahasa utara, dia rabut. Dia nak rabut tangan Nabi tu. Pegang sekali lagi, cedera tangan Nabi. Jadi itu yang saya saat tengok, saat lagi bila dia main syok sikit, ada tak usah korang tengok lah. Saat lagi nak pergi rabut tangan Nabi, saat lagi berdarah, saat lagi jenuh. Nabi tengok tangan Sayyidina Sa'ad dengan alasan yang begitu, Nabi cium tangan dia. Okey. Apa kata Nabi? Kata Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi pegang tangan Sa'ad, Nabi cium. Nabi angkat tangan tu, Nabi tunjuk kat semua orang. Nabi kata apa? Inilah tangan yang dicintai Allah. Tangan ini akan menebus diri Sa'ad di hadapan Allah untuk masuk syurga. Apa kelebihan tangan tadi? Tiga. Satu, Allah sayang, Allah cinta. Dua, Nabi cium. Tiga, boleh tebus diri daripada api neraka. Apa sebab tangan tu? Kata Nabi, inilah tangan orang yang mencari rezeki yang halal kepada keluarga dia. Siapa hari ni pergi keluar kerja tak sah? Siapa yang kerja dalam ni? Ketahuilah bahawa tangan orang yang kerja cari rezeki halal, Nabi cinta, Nabi cium dia. Dengan syarat kena sungguh-sungguh. Hal ini special. Khusus kepada orang yang kuat bekerja sahaja. Dan dalam seumur hidup Nabi 63 tahun, tiga orang dan tiga-tiga kriteria sama. Apa dia? Ketiga-tiga kerja teruk dalam hidup mereka. Sebab cari rezeki halal. Ini kelebihan. Sebab itu dalam Quran Allah Ta'ala sebut, dalam surah apa nama Al-Jumu'ah, surah yang ke-6, ayat yang ke-4, Allah kata, ذَلِكَ فَضْلُ اللَّهِ يُؤْتِيهِ مَنْ يَشَاءُ وَاللَّهُ ذُو الْفَضْلِ الْعَظِيمِ. Sadaqallahu al-Azim. Apa dia? Demikianlah kelebihan yang Allah bagi kepada setengah-setengah orang, setengah-setengah benda, setengah-setengah perkara, setengah-setengah hari, setengah-setengah tempat, setengah-setengah benda, setengah-setengah masa, setengah-setengah bulan. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Inilah kelebihan yang Allah bagi. Wallahu dzul fadlil azim. Sesungguhnya Allah satu zat yang mempunyai kelebihan dan boleh bagi kelebihan yang hebat. Jadi hari ini antara kelebihan yang kita nak bincang yang mai daripada Allah Ta'ala adalah bulan Zulhijjah. Bila? Lagi tiga hari. Tiga hari ke dua? Tiga, hari ini 26, malam ini 27. So esok 27, 28, 29. 30 ada lah. Tak ada kira no. Bulan Arab, bulan Islam ni dia tak ada nak hinggap sikit. Ha? 30 ke 29 kita? Tak tahu no. Kalau raya tahulah sebab Ramadan 29 atau 30 betul. Ha, tu pun nasib baik orang umum. Ha, kita pencukup 30 hari. Kita bagi 29. Eh? Nanti balik, tengok balik. Tiga hari lagi ke empat hari? Tengok balik. Kita akan sambut hari yang hebat. Namanya bulan Zulhijjah. Apa kelebihan bulan ni? Baik. Kelebihan. Memang Allah Ta'ala punya habit. Sekali lagi saya ulang lah. Kelebihan, memang Allah Ta'ala punya habit. Sebab melalui kelebihan inilah Allah buat beberapa perkara kepada kita. Yang pertama, melalui kelebihan-kelebihan inilah Allah bagi peluang kepada kita untuk beribadah. Nampak?
hari lain. Bukan kata bulan Zulkaidah tak bagui. Bukan kata Syawal tak bagui. Tak ada, tak ada siapa kata bulan tu tak bagui. Tetapi bila kita sebut bulan Zulhijjah dan kelebihannya, bulan Ramadan dan kelebihannya, berapa ramai orang yang termasuk dalam tiga kategori? Kata guru kami Syekh Nuruddin Marbu Al-Banjari ketika mensyarahkan tentang bulan Ramadan dan kelebihannya, ada tiga jenis orang. Saya rasa hujah ni boleh pakai juga dalam bulan Zulhijjah ni. Apa dia? Kelebihan bulan Zulhijjah boleh jadi keluar tiga orang. Pertama, dengan sebab bulan Zulhijjah ada kelebihan, membuatkan kita bermula malam ini, kalau selama ni tak pernah beribadah, maknanya buat ibadah fardu. Tuan-tuan tengok saya elok-elok. Buat ibadah ni, tuan-tuan jangan ingat, apa cakap lagu ni, ingat kita tak sembahyang lima waktu lah. Dia bukan sembang lima waktu. Sebab ada satu hadis lain yang Nabi sebut, orang yang menghampirkan diri kepada Allah bin nawafil dengan ibadah sunat. Pasal apa? Sebab ibadah wajib ni dia dah kira compulsory. Macam mana nak kata? Macam ni. Rakyat Malaysia mesti kena ada IC. Dengan adanya IC, bukan makna hang anak raja. Boleh faham tak? Ada IC ni sebab semua orang rakyat Malaysia kena ada IC. Kalau tak ada IC, mungkin hang pendatang asing. Untuk orang Islam, mesti kena semayang lima waktu. Hang tak semayang, mungkin hang orang kapiang. Boleh dapat tak? Tapi nak kira hang anak raja ke hang lebih ke? Amalan sunat. Boleh faham tak? Ha? Amalan sunat. Sebab itu bila tuan-tuan bagi tajuk hari ni dekat saya yang ni, pihak masjid bagi, maknanya tuan-tuan sudah meletakkan satu pendirian yang clear. Apa dia? Tuan-tuan adalah ahli sunnah wal jamaah. Pasal? Bila kita bincang tentang kelebihan, kita tak boleh lari daripada satu benda. Apa dia? Keberkatan. Sebab ada berkat tu yang ada lebih kita nak pulun. Kalau tidak, sama saja. Kalau tidak, sama saja. Contoh. Kita ambil kelebihan. Kan tadi kita kata, kelebihan adalah Allah punya habit. Apa antara benda yang lebih yang Allah buat? Satu, kelebihan pada masjid. Walaupun tiang macam ni, tuan-tuan yang masjid tiang lagu ni, masjid lain pun tiang lagu ni, ada bumbung, ada kubah. Paling senang kubah. Semua tempat masjid ada kubah. Tapi beza dengan Masjidil Haram. Tuan-tuan semayang dekat sini, tuan-tuan dapat pahala 27 kali amal baik 10 kali berapa tapak kaki sikit, kali sikit dengan khusyuk, kali sikit dengan tok imam, kali sikit dengan pakai kopiah, pakai serban, pakai baju baru, pakai baju lawa, ambil wudu, tu pahala dia. Tapi Masjidil Haram kali juga macam tu. Tapi saya ulang sikit, sebab dia ada barakah, dia ada lebih. Tak mana lebih dia? Kat belakang ada kali 100,000. Ha. Nama masjid, eja pun sama. Mim, sin, jim, dal. Masjid. Alif, lam, ha, ra, alif, mim. Masjidil Haram. Yang ni, masjid Datuk Haji Qamaruddin. Qaf, mim, ra, alif, lam, dal, ya, nun. Eja sama. Mim, sin, jim, dal. Tapi sebab ada barakah. Tahu mana barakah? Allah sebut dalam Quran, Allah kata, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bibakkata mubaraka wa hudan lil alamin. Surah Ali Imran itu.
Apa dia? Sesungguhnya masjid yang pertama yang Allah bina atas muka bumi, dengan elok-elok, bibab kata mubarakah Mekah yang berkat. Nampak? Ada berkat. Jadi kalau hari ini tuan-tuan bincang tajuk ni, tuan-tuan ahli sunnah confirm. Pasal tuan-tuan memulut keberkatan. Setengah fahaman dia tak mau berkat. Dia kata berkat tak ada. Kita ada ahli sunnah, dia ada berkat. Sebab Allah sebut dalam Quran. Oh, tadi masjid. Lagi kelebihan lain, tempat semayang lah. Betul ya, ni paling best tempat tu imam lah. Lagi best saf pertama. Sebab Nabi kata, siapa yang tahu apa yang ada pada saf pertama dan semayang subuh, orang akan merangkak. Merangkak. Mai duduk saf pertama. Dalam ayat hadis lain, sanggup cabut undi siapa nak duduk saf pertama. Betul ya? Tapi ada satu lagi tempat semayang, dia lebih daripada semua tempat semayang. Siapa sebut? Allah sebut dalam Quran. Apa dia? Allah kata surah Al-Baqarah ayat 125. Allah kata, muka surat belah kanan, 5 baris daripada bawah. Allah kata, wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, dan ambillah tempat Nabi Ibrahim pijak untuk kamu semayang dekat situ. Tu dia. Saranan daripada Allah. Pasal apa? Ada berkat dia. Ha? Lagi, hari Jumaat, dia lebih daripada hari lain. Siapa selawat hari Jumaat banyak-banyak, Nabi kata, ketahuilah bahawa aku akan bagi syafaat dekat dia. Special. Sebab apa? Nabi kata, saya terjemahlah hadis, tidak ada hari yang boleh menandingi terbitnya matahari melainkan hari Jumaat. Maknanya, hari lain terbit matahari tak sama dengan terbitnya matahari hari Jumaat. Kenapa? Kerana pada hari itu Nabi Adam diciptakan. Pada hari itu Nabi Adam diletakkan dalam syurga. Pada hari itu Nabi Adam dikeluarkan dalam syurga. Dan tidak akan berlaku kiamat, kata Nabi, melainkan pada hari Jumaat. Tu dia. Special. Memang habit Allah Ta'ala. Okey, tempat dah cerita. Masjid, tempat semayang cerita dah. Hari cerita dah. Bulan, kita bolas sekali lah. Patutnya bulan dulu, tapi bolas sekali lah. Sebab tajuk hari ni Zulhijjah. Manusia, ada? Dalam ramai-ramai manusia seluruh dunia, daripada Nabi Adam sampai hari ini, yang paling special adalah para Nabi. Jumlah rakyat adalah seramai hampir triliun manusia. Manusia jumlahnya hampir triliun. Banyak manusia. Tapi yang mulia hanya ada 124 ribu orang Nabi sahaja. 124 ribu orang Nabi. Yang ni bukan kajian analisis. Yang ni hadis Nabi. Nabi habaq, jumlah para Nabi di atas muka bumi 124 ribu orang. Habis lah, kira manusia dah tak ada lah kita ni. Nabi ya, paling special. Dalam yang special, ada lagi special. Nabi kata apa? Daripada 124 ribu orang itu, 313 adalah Rasul. Special. Memang Allah punya habit. Dia suka buat lagu tu. Pasal apa? Dia suruh pulut. Dia uji, dia nak kita pulut. Daripada 313 orang Rasul tadi, 25 best of the best. Special. Lebih. Nama mereka disebut dalam Al-Quran satu persatu. Special. Special. Berapa? 25 orang.
daripada 25 orang itu dalam surah Al-Ahqaf ayat 35, last sekali, muka surat belah kiri bawah sekali, last ayat, last 35, surah Al-Ahqaf ada 35 ayat, last sekali ayat dia, berapa orang? Daripada 25 tadi, ada 5 orang yang cream of the cream. Fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul wala tasta'jil lahum. Wahai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalau teruk orang musyrikin Mekah tenyih kamu, ganyang kamu betul-betul teruk, fasbir, sabar kama sabara ulul azmi minar rusul, sabar seperti mana rasul ulul azmi sebelum daripada kamu. Ada 4 orang termasuk nabi, 5 orang kata ulama. Wala tasta'jil lahum, jangan doa untuk cepat sangat mai azab kat umat kamu. Allah pesan. Ini kelebihan nabi kita lah, nak mengatasi nabi lain. Nabi lain macam Nabi Nuh, dia kena ganyang teruk, dia doa, Rabbi la tazar 'alal ardi minal kafirina dayyara. Tuhan jangan bagi ada seorang pun, kalau bahasa kita, Tuhan jangan bagi ada sekok pun hak duk lawan kamu duk atas muka bumi. Tu yang mai banjir besar, anak semua tu. Nabi Musa masa kena ligan dengan Firaun, Nabi Musa kata, "Tuhan, hang musnahkan apa nama tentera Firaun. Apa azab depa, ikat depa dalam neraka." Hak tu yang bila lintah-lintah dekat banjir, dekat laut tu, perum habis, mempuih mati semua. Tapi nabi kita, walaupun ayat tu Allah habaq awal dia apa dia, bila hang kena teruk dengan orang musyrikin Mekah, tapi Allah ajak nabi, fasbir, sabar. Untuk orang musyrikin Allah kata, wala tasta'jil lahum, jangan doa untuk depa mai azab cepat sangat, sabarlah, relax. Ha, ini special lah nabi kita, sebab tu dia jadi habibullah. Ha, ni tak payah bincang lah. Kelebihan nabi nanti bulan Rabiul Awal lah bincang, eh. Itu Rabiul Awal tuan-tuan bincang. Ha. Daripada 124,000 tinggal 313, tinggal 25, tinggal 5, daripada 5 tadi dia keluar seorang. Hak ni bukan cream of the creamer dah. Hak ni cream cracker story. Hak ni A1 nya. Namanya Habibina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ewan lah habis. Ha, termasuklah juga bulan. Baru masuk tajuk. Baru masuk tajuk orang ni. Hak tadi mukadimah lah. Hak ni baru masuk tajuk. Termasuklah bulan. Allah bila kata habit dia, mesti ada dalam Quran. Jadi Allah cerita dekat kita. Allah kata apa? Inna iddatasyuhuri ing Allah 12 syahra fi kitabillah minha arba'atun hurum, kata Allah, di sisi aku ada 12 bulan sejak daripada Lauh Mahfuz lagi. Sebab tu jangan heran pasal apa mak saleh 12 bulan, kita pun 12 bulan juga, pasal apa tak tambah bagi jadi 13, dapat gaji banyak sikit. Saja nak terkatakan. Siapa? Ataupun kurang sikit, tinggal 10 bulan. Cepat sikit raya. Siapa berani buat? Tak ada. Takkan tak berani? Minta maaf lah, saya sebut saja ni. Bukan kita nak. Ni nak bagi contoh kat tuan-tuan sebab takut nanti tuan-tuan tak dapat gambaran. Ingat tak Malaysia? Suatu ketika dahulu, ketika mana Sabah Sarawak join Semenanjung, Tun Mahathir tahun 1984 ke 86 kalau tuan-tuan ingat. Pi percepat masa bagi sama dengan Semenanjung setengah jam. Betul tak betul? Ha. Masa pun orang berani ubah. Tapi bersiapa 12 bulan tak ada siapa berani buat. Sebab Allah Abang, daripada Lauh Mahfuz lagi, aku dah tetapkan 12 bulan. Tak akan ada terserdik pada manusia dia nak tukar 12 bulan. Itu Allah janji dalam Quran. Ini macam mana? Azan dulu kah? Azan dulu. Boleh? Kalau saya suka kalau azan dulu. Sebab apa? Sebab masyarakat di sini depa depend atas azan tuan-tuan. Tambah pula masjid, suara tadi dengar jauh. Saya duduk kat ujung jalan sana dengar lagi.
Jadi orang ramai dia depend atas azan. Bila azan, ah dia tahu masuk Isyak. Sekali lagi kalau tak ada azan, dia ingat Isyak tak ada hari ni. Dia berkata esok kot baru ada Isyak. Azan baguslah. Sebelum kita meneruskan perbincangan kita, sekadar tanya. Tuan-tuan okey ke dengan perbincangan? Boleh faham kah? Boleh faham kah? Boleh dapat ya? Baik. Allah Ta'ala kata, di sisi aku ada 12 bulan. Minha, di antara 12 bulan itu, arba'atun hurum, ada 4 bulan yang mulia. Minta maaf nah saya sebut, takut tuan-tuan tersilap ya. Sebab apa nama dia Masjidil Haram ya? Sebab ada orang kata, apa siapa kita letak haram kat masjid tu? Ha? Berzina, haram. Makan babi, haram. Tahu-tahu, Masjidil Haram. Siapa? Alkah. Siapa? Tahu-tahu dalam ni pula, Allah lagi dahsyat. Bukan kata, apa nama Masjidil Haram saja. Allah kata di sisi aku ada 4 bulan yang haram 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 semua bulan tu. Haram tu. Haram ni. Haram mulia, suci. Mulia, suci dia. Kalau Kaabah tu Allah kata ja'alallahu al-ka'batal baital harama qiyaman linnas wasyahrul haram wasyahral haram. Apa kata Allah Ta'ala? Ja'alallah, tu ada kalimah Allah kan? Ja'alallahu al-baital haram, ja'alallahu al-ka'bata baital haram, dan aku jadikan Ka'bah itu rumah yang mulia, suci. Haram dia daripada orang-orang yang tertentu, perbuatan tertentu, perkara tertentu, haram. Ada 4 bulan, 3 rapat, 1 tertinggal jauh. 3 rapat, 1 tertinggal jauh. Zulkaidah, sebelah dia Zulhijjah, sebelah dia Muharram, terpisah jauh Rejab. 4 bulan Allah specialkan dia mulia. Zulhijjah yang tajuk malam ni ada 2 ayat. Ayat yang pertama, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Allah Taala kata apa? Wal fajri walayalin ashr. Wal fajri walayalin ashr. Demi fajar dan demi 10 hari di bulan itu. Bila? Kata Nabi, 10 hari di bulan itu adalah 10 hari pertama Zulhijjah. Oh, sempoi eh? Allah Ta'ala sebut dalam Quran. Ada hadis? Ada. Nabi kata apa? Dalam satu hadis, mari kita baca. Ma min ayyamin al-amalu salihu fiha ahabbu ila Allahi min hadhihi al-ayyam, kata Nabi. Tidak ada hari-hari lain yang mana amalan soleh jika dibuat di dalam dia, Allah paling suka sekali, kecuali 10 hari ini sahaja, Nabi kata. Maknanya, hari lain buat amal soleh, Allah okey, pahala dia bagi. Tetapi untuk 10 hari bulan Zulhijjah,
No, jangan main-mainnya. Pasal apa? Siapa buat amal soleh, bukan bagi pahala saja, dia timbul rasa cinta dekat Allah. Pendek kata, 10 hari bulan Zulhijjah, 1 hari bulan bermula dari bila? Tak ingatkan mula daripada bila. Ambil hari raya, senang semua ingat. Berapa hari bulan raya? Semua boleh jawab. Berapa? 10 hari bulan. Tak, bukan. Hak yang maksalahnya. 11 hari bulan 8, betul? Semua hafal, ya? Itu saya cantik. So, kalau yang tu 11, patah balik 10 belakang. Maknanya, 2 hari bulan Ogos. Betul? 2 hari bulan Ogos, 1 hari bulan Zulhijjah. Bermula 2 hari bulan Ogos, maknanya 1 hari bulan malam. Itulah macam malam ni, ya? 1 hari bulan malam. Siapa buat amal soleh? Ingat, bukan sembahyang fardu. Ha? Kita tak mau simbang dah. Yang tu kita dah clear dah tadi. Fardu, no. Fardu tak mau bincang. Fardu tahap compulsory. Dia tak boleh tanya dah. Tak payah tanya. Mesti kena buat. Yang kita bincang sekarang, amalan sunat. Bermula daripada 1 hari bulan malam, Ogos. Siapa buat amal soleh, Allah kata dekat dia, I love you. Hah? 1 hari bulan malam tu, malam Jumaat, Allah, makna siapa baca Yasin malam tu, I love you. Allah kata, pai. Semua tu. Ini saya ringkaskan nak bagi tuan-tuan faham. Nabi Habaq kata, ma min ayyamin al-amalu salihu fiha ahabbu ila Allah illa 10 ayat. Apa dia? Tidak ada amal soleh dalam mana-mana hari yang Allah paling cinta. I love you. Kecuali 10 malam yang nak mai kat kita ni. Apa dia? Malam Jumaat, Khamis malam Jumaat, 1 hari bulan malam Jumaat tu, hari Ogos, bulan Ogos. Siapa buat amalan 10 hari tu, setiap amalannya Allah kata dekat dia, I love you. Tuan-tuan, penting dah I love you daripada Allah, very important. Pasal Allah sebut dalam Quran. Saya kira bagi dekat tuan-tuan ni, untuk bulan Zulhijjah ni, hadis 2 ayat saya baca. Hak lain semua payung ayat Quran ya. Nak abang kata apa? Bukan kita yang atur, Allah atur. Dia yang mau. Apa dia? Allah kata, ini surah Al-Baqarah, saya ingat tak? Qul in kuntum tuhibbun Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ali Imran ya? Okey. Kira pakai ustaznya lah. Ali Imran, saya lupa surah Al-Baqarah. Allah kata apa? A'udzubillah minasyaitanir rajim. Qul in kuntum tuhibbu tu ayat dia. Ingat ya, saya baca hadis tadi ya. Hadis tadi, ma min ayyamin al-amalu salihu fiha ahabbu hubb, cinta. Surah ni, qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Nabi Allah kata kat nabi kita, wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, habaq kat semua umat kamu, kita, in kuntum, kalau kita semua tuhibbunallaha, kita cinta Allah. Kalau nak bagi tahu dekat Allah, kata tadi kita kata Allah kata kita I love you. Sekarang ni kita nak kata ke Allah I love you. Kita nak kata dekat Allah I love you, cara dia apa? Allah habaq dalam Quran, fattabi'uni, kena ikut nabi. Kena ikut nabi. Yang kita nak tahu ialah ayat selepas tu. Kalau kita nak kata ke Allah I love you, ikut sunnah nabi. Tuan-tuan pakai baju putih, tuan-tuan pakai kopiah, tuan-tuan pakai apa nama minyak wangi,
Ha? Tuan-tuan pakai seluar, tuan-tuan pakai kain. Ha, ini semua ada dalam kitab Syama'il. Nabi pakai semua ni. Tapi kena niat, aku pakai ikut sunnah Nabi. Aku pakai seluar ikut sunnah Nabi. Aku pakai kain pelekat ikut sunnah Nabi. Aku pakai jubah ikut sunnah Nabi. Aku pakai baju ada butang, kancing ikut sunnah Nabi. Niat yang tu semua. Maknanya kita tengah habaq ke Allah. Allah, I love you. Okay, okay. Tapi sekarang kita bincang, kalau Allah kata I love you kat kita. So ayat tu Allah bagi tahu. Kalau kamu kata, kamu I love you ke aku, cara dia ikut Nabi aku. Bila kamu ikut cara Nabi aku, aku akan kata dekat kamu balik, I love you. Tengok saya baca ayat tu balik. Eh? Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Allah yuhibbukumullah. Baik. Bila Allah yuhibbukumullah, bila Allah cinta dekat kita, Allah kata I love you dekat kita, apa benda pertama tuan-tuan dapat? Apa benda pertama yang ibu dapat? Apa benda pertama yang ayah dapat bila Allah kata I love you dekat kita? Saya kena sebut dulu. Minta maaf. Dia bukannya berbentuk keduniaan. Sebab tu saya bagi tahu tadi. Kalau tajuk ni tuan-tuan bincang, tajuk mana? Tak ada tajuk lah. Allah tak ada tajuk. Tunjuk tu semayang. Tadi dia tajuk tentang satu. Kalau tuan-tuan bincang tajuk malam ni lagu ni, maknanya tuan-tuan betul-betul ahli sunnah wal jamaah. Pasal apa? Tajuk kita, dia tak ada hasilnya dunia. Tak ada. Benda pertama sekali Allah sebut dalam Quran, kalau tuan-tuan kata tuan-tuan I love you dengan Allah, Allah balas balik kata I love you kat kita, kalau kita ikut sunnah Nabi, atau pada malam, pada 10 hari pertama Zulhijjah, sebahagian riwayat kata, sepanjang Zulhijjah, boleh buka dalam kitab Lataiful Ma'arif, karangan Ibnu Rajab Al-Hanbali, itu kitab Lataiful Ma'arif. Ada kata sepanjang bulan Zulhijjah boleh pakai mana-mana, tapi pembakar semangat 10 hari pertama. Kalau 10 hari pertama boleh buat cantik, yang lagi belakang semua boleh buat. Okay, no problem. Sekali lagi, kalau kita buat amal soleh sunat di bulan Zulhijjah 10 hari pertama tu, Allah kata kat kita I love you, benda mula sekali yang kita dapat. Yaghfir lakum dhunubakum. Allah ampun dosa kita semua. Hak tu buah mula bila Allah kata kat kita I love you, ketahuilah bahawa kita settle, dosa semua settle. Yelak puji. Habis. Nah, sebab itu minta maaf. Kita dah bincang tajuk kelebihan. Sebab itu Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mana boleh orang challenge dia? Pasal kalau Allah kata I love you pun diampun semua dosa, Nabi bukan Allah kata I love you. Nabi habaq, yang ni aku punya cinta jantung hati aku. Habis cerita. Memang dosa dulu, dosa kemai, dosa sampai bila-bila sudah tidak ada. Pasal apa? Allah sudah habaq, yang ni jantung hati aku. Habis cerita. Nama Nabi dengan nama Allah pun Allah nak tulis, Allah tulis sebelah-sebelah. La ilaha illa Allah. La ilaha illallah. Kalau ikut wazan dia, la ilaha illallah Rasulullah Muhammad. Tapi Allah tak mahu lagu tu. Allah nak abang yang ni jantung hati aku, dia duduk sebelah aku. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Dia nak nama tu sebelah dia. Ha tu bulan Rabiul Awal bincang syok. Ha tu bincang syok bulan Rabiul Awal. So bulan ni apa dia? Clear kepada semua jemaah dalam masjid ni, hari Jumaat nanti, satu hari bulan, Jumaat malam tu, bermula malam tu, siapa buat? Allah kata, I love you. Bila Allah kata, apa benda mula Allah bagi? Allah bagi pengampunan. Selesai, habis. Allah terdetik dalam hati kita. Apa amal soleh yang nak buat ni? Apa amal soleh yang nak buat? Sebab banyak sangat. Ha, kita ni satu perangai kita. Minta maaf lah tuan-tuan, minta maaf lah. Ayah ibu, minta maaf lah. Perangai kita satu. Saya rasa kita punya perangai sama. Apa dia? Bila banyak sangat, terus tak reti nak buat yang mana tu. Betul ya? Buffet Ramadan. Aku kira kalau boleh nak balas semua.
Masuk tengok banyak kan, lalai makan kurma. Dia tak reti nak pilih tu, dia jadi bengong seketika. Jangan jadi lagu tu. Jadi kita kena sort down apa benda yang kita nak buat. Kita sorting dia. Apa kita buat. Okey, sebelum tu kena tanya dulu. Sini kalau kuliah maghrib habis selalu pukul berapa? Sekarang dah pukul 9 lah. Lagi 5 minit cukup sejam. Khas. Jadi? Esok cuti tu. Nota 3 lah ya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kita try tengok berapa lama boleh bertahan. 9 suku tak boleh balik eh. Ayah, ibu, abang-abang, kakak-kakak yang saya kasih sekalian. Jadi kita nak sorting down apa amalan yang ada. So pertama, saya dah cerita kat tuan-tuan kelebihan. Habis dah cerita lah. Yang kedua, saya cerita dekat tuan-tuan, bulan Zulhijjah tu dia lebih dia. Apa? Sebab Allah habaq. Bulan ni siapa buat amal soleh, aku cakap dekat dia, I love you, settle. Sekarang masuk peringkat yang ketiga. Nak buat apa? Yang pertama, puasa. Yang pertama, puasa. Hak ni kategori paling tinggi. Sebab tu orang tua-tua, mereka memang level ni dah. Kita mungkin tak boleh nak lawan. Hak tok kita, hak tok nek kita, mereka dah level-level tinggi dah. Kalau tanya kat mereka, mai hari special. Tok, ni esok ni Isra' Mi'raj. Tok nak buat apa? Aku kira puasa. Dia dah tahap tinggi dah. Level paling tinggi. Orang tanya soalan, pasal apa puasa paling tinggi? Pasal apa puasa paling tinggi? Okay, ingat lelok. Dalam dunia ni, ada beberapa benda yang Allah suka kait dengan diri dia. Ini habit, habit Allah. Allah, dia habit dia, dia suka kait dengan benda kalau benda tu special, yang dia syok. Antaranya, pertama kita dah sebut banyak kali tadi, sebut juga lagi sekali. Apa dia? Baitullah. Dalam surah kita baca tadi, Allah Ta'ala kata, Ja'ala Allahul Ka'batal Baital Haram. Allah ba'. Allah buat bait itu. Jadi ulama sebut dan dalam hadis sebut apa dia? Bait itu adalah Baitullah. So bila kata Baitullah, jangan duk sembang banyak. Yang ni special. Ai habis tu takkan Mekah ya? Dah. Sebab tu Allah nak habaq kat semua. Dia habaq kata, bagi Allah ada rumah. Ni dalam hadis ya. Au kama qal. Bagi Allah ada rumahnya di bumi. Dan rumah Allah adalah masjid. Ha. Sebab tu masjid special. Masjid itself, masjid itself sendiri mengajar kita banyak benda. Contoh, saya tengok ada juga dalam ni yang main balik kerja terus main kuliah. Maknanya kalau dekat luar tu kita boleh kata kasut kerja tu ada kat luar. Atau yang main sini semua orang kawasan section 51A. Mana orang A1 lah. Kasut bukan jalang-jalang, kasut memang mahal. Kalau kasut murah pun sayang juga. Sebab apa? Kasut kita. Tapi masjid, rumah Allah, dia educate kita. Apa dia? Macam mana hampa sayang pun benda hampa, bila hampa mai dekat rumah aku, undang-undang aku, barang yang hampa sayang, tau dekat luar. Nampak? Kereta, motor, kita sayang. Tapi bila mai masjid, hang letak luar. Bukan boleh duduk parking dalam ni. Baru beli Wai Suku. Nah, ni orang mau duduk gila Wai Suku lah apalah. Saya sebut ya, tak ada, tak kerti naik pun, motor tak kerti naik. Beli-beli, mai masjid, baru beli kemarin. Beli-beli, niat ni memang nak mai masjid. Naik-naik,
masuk kedok pintu ni, parking kat sini. Tok Imam kata awak ni baru beli kemarin. Ha, dia tak ada, tak ada, tak ada. Kalau Tok Imam tak halau hang, satu masjid halau hang keluar lagi. Pasal apa? Pasal apa kita dilatih lagu tu? Ada tulis undang-undang sini ke? Adakah tulis apa nama piagam pelanggan? Adakah? Tak ada. Rumah ni sendiri dia educate kita, dia ajak kita. Dia ajak kita. Mai sini bila kata Allah Taala punya rumah, benda yang berkait dengan benda kita suka dunia hang lempak keluar. Satu. Lagi apa masjid ajak kita? Contoh ni saya bagi contoh aja nak abang kata special. Lagi? Dalam masjid benda yang paling tuan-tuan takut nak buat, walaupun benda itu dibenarkan dalam Islam, ialah kentut. Tak ada siapa berani semayang terawih 20 rakaat yang berani kentut di tengah-tengahnya. Especially Tok Imam. Hang nak kentut lagu mana pun dia tahanlah, seolah-olah kentut tu berdosa. Wah, kentut tak berdosa. Pasal apa jadi lagu tu? Saya jawab lah. Pasal masjid. Orang kata ada pula pasal masjid. Masjid lah pilih baik paling banyak. Lebih banyak daripada rumah kita. Masjid lah pilih baik paling senang. Bil kita tak gaduh nak buat, pergi ambil yang wudhu. Hang buka ayat banyak kan sikit kan, hang tak gaduh fikir pasal bil. Hang ambil lah wudhu. Tapi pasal apa kita takut? Jawapan dia sebab masjid. Pasal apa? Masjid ajak kita. Jangan duk kira pungkuk hang seorang. Orang lain pun ada kentut juga, tapi orang lain tahan. Tak mau duk kentut. Pasal apa? Sebab saat lagi kalau duk mengaji lagu ni, kalau kentut, orang busuk, orang tak selesa. Kita pun malu. Sebab apa? Bila soft saat lagi, kalau kita keluar, orang kata, dia ni apa balai kentut tadi. Ha. Masjid ajak kita apa dia? Bukan kira marah kita seorang aja. Orang lain pun ada marah, orang lain pun ada benci. Kalau nak hidup bermasyarakat, pakat tahan. Itu masjid ajak kita. Kentut dia pun. Sebab apa? Special. Special sebab apa? Sebab ada nama Allah belakang dia. Baitullah. Rumah Allah. Okey. Orang kata apa bukti dia? Bukti apa lagi? Tengoklah pusing keliling semua nama dia lah. Mana ada nama orang lain? Ha. Nama Allah. Satu. Dua. Surah Lazim. Wasyamsi. Wasyamsi. Apa dia? فَقَالَ لَهُمْ رَسُولُ اللَّهِ نَاقَةُ اللَّهِ وَسُقْيَاهَا. Aduh. Apa dia? فَقَالَ لَهُمْ رَسُولُ اللَّهِ نَاقَةُ اللَّهِ. Betul. نَاقَةَ اللَّهِ. نَاقَةَ اللَّهِ وَسُقْيَاهَا. نَاقَةَ اللَّهِ. Apa dia? نَاقَةَ. Naqata unta betina. Unta betina Allah. Unta siapa? Yang Nabi Soleh buat keluar daripada batu. Nabi Soleh buat keluar daripada batu unta. Sebab bukan Nabi Soleh nak buat keluar, kaum dia mulut celubang. Kalau bahasa orang tua kata, mulut jenis nak kena cabai. Kalau hang betul Nabi, hang buat keluar unta daripada batu. Dia berkata kepada dia, bukan dia nak buat keluar. Dah kata lagu itu, ya Allah, tolong saya buat keluar unta daripada batu ni. Allah kata, boleh Soleh. Tapi beritahu kat mereka, bila unta ni keluar, mereka kena jaga unta ni elok-elok. Sebab itu, bila Nabi Soleh pegang batu tu, unta keluar daripada batu tu, Allah namakan unta itu dengan Naqatallah. Allah punya unta, bukan orang lain. Sebab apa? Nak suruh kaum Nabi Soleh jaga elok-elok. Tapi kaum ni buta perut. Kaum ni buta perut. Dia pergi kata kat Nabi Soleh lah, kalau betul hang Nabi,
Nak ni tadi dia kata, kalau betul Nabi bawa keluar unta daripada batu, dah bawa keluar dah. Dia kata, kalau betul hang Nabi lagi sungguh-sungguh, unta ni bagi mengandung keluar anak, anak dia sama besar dengan dia. Punya tak guna bangsa ni. Ha ni kalau bahasa kita kata, yang ni jenis ketegak habiak ni. Ha ni tak boleh pakai mah. Kalau tak mau, habang tak mau, tak usah buat susah orang. Kalau hang boleh betul Nabi buat keluar unta, unta tu mengandung keluar anak, anak sama besar dengan mak dia terus. Ha. Nabi soleh doa jadi. Jadi ada dua ekor unta. Unta siapa? Unta Allah. Allah ba. Unta aku. Naqatullah. Bila kata Allah punya, mestilah dia ajak kita. Rupanya puak-puak ni tak makan saman. Sebab depa ada perigi. Bila kata perigi tu, dulu semua pakat duk angkut ayam situ. Tapi bila kata dah ada unta, Nabi Saleh kata, kalau aku bawa keluar unta dengan hampa, hampa janji dengan aku kena selang sehari. Hari ni hampa minum, esok unta minum. Lusa hampa minum, tulat unta minum. Dia kata okey. Hak ni jenis semua jenis macam kita pun ada juga ni. Apa dia? Jenis tak baca agreement apa semua, jenis sign terus lah. Ha, kita jenis ambil loan kat bank, jenis tak baca sign terus lah. Tambah kalau buka komputer, download apa ke, dia suruh install tu kena agree, agree saja. Tak pernah baca. Handphone download tu agree saja, tak pernah baca. Ha ni jenis bangsa lu betul lah tu. Ah kami okey okey okey. Sehari kami sehari unta. Faham faham faham. Bawa keluar dulu dan tengok hang Nabi kita. Dah bawa keluar dah janji. Jadi hari ni depa, esok unta minum. Lama-lama seminggu boleh. Mai 3 minggu dia mai merangkam. Merangkam macam apa? Depa satu kampung minum sehari. Unta 2 ekor minum sehari. Ah. Berapa orang yang buat perancangan nak bunuh unta ni? Ha tuan-tuan tengok ah, minta maaf ah, minta maaf ah. Perang Badar, Perang Badar, Perang Uhud, ada cerita dia dalam Quran. Tapi Allah abang tak bilangan dia berapa-apa. Allah tak abang. Tapi sebab unta ni Allah punya, yang buat perancangan nak bunuh unta dia, dia rakam dalam Quran. 9 ekor. Hak orang jahat ni ada 9 ekor. 9 orang, seorang perempuan. Perempuan ni dengan laki dia, laki dia habaq kat dia ni, hang pergi goda sah, lagi 8 orang ke 7 orang, kita pergi bunuh unta ni. Perempuan ni pergi, tuan-tuan baca dalam sirah, dalam kitab Imam Ibnu Katsir, Bidayah wa Nihayah, ada dalam tu. Sama jugalah Qasasul Anbiya lah apa semua, tuan-tuan baca lah. Perempuan ni buat apa? Dia pergi bergoda habis 7 orang dengan kata apa? Kalau siapa berjaya apa nama bunuh unta ni, aku akan kahwin dengan dia. Jahat dia. Allah rakam 9 orang ni. Hampa jahat dengan unta Allah Ta'ala ni. Sebab apa? Special. Pasal apa special? Unta tu ada nama Allah belakang dia. Naqatullah. Depa pi apa? Apa ni? Takik kaki dia tu. Apa? Sini panggil apa? Takik. Utara panggil takik. Libah. Cantah. Cantah kaki kawan tu kena hak mak tu, mak tu suruh anak lari. Sebahagian riwayat anak tu lari masuk balik dalam batu, hilang. Mak tu rebah dah kaki kena. Bila kaki kena, depa panah dia, depa bunuh dia, mati unta tu. Unta sabar silap ah, hang tak kenal tuan dia. Unta Allah, Allah bagi amaran dekat Nabi Soleh, hang pi habaq kat kaum hang. Depa dah kuajak dengan Allah Taala, aku bagi depa 3 hari. Hampa tak taubat, hari pertama muka hampa jadi kuning. Hari ke ni muka hampa jadi merah. Hari ketiga muka hampa jadi hitam. Hari keempat mai satu suara dia cerkah depa, mampus semua terus. Tu. Hak tu yang Kaabah hancur. Tu Nabi Ibrahim buat balik. Betul? Hampa siapa? Unta Allah. Jangan kacau. Boleh eh?
Sama lah macam Nabi dia, Rasul, Rasulullah. Jangan kacau. Nabi-Nabi Allah ni, kalau kita tak tahu sejarah dia, kalau kita tak mau, kalau kita tak apa nak pandai, tapi kita rasa macam kita nak komen dalam Facebook ke apa ke, lebih baik jangan lah. Sebab apa? Allah punya, Allah punya. Kita buat lebih kurang, apa siap bah. Sehari api pun boleh main hinggap bakang, betul? Hak kawan tu dah kenal lah, hak lukis katun tu, betul? Selesai. Pasal Allah punya. Jadi saya ambil balik lah tajuk kita apa dia? Apa amalan kita nak buat? Saya bagi tahu tuan-tuan, puasa. Pasal apa puasa? Pasal Allah habaq dalam hadis, puasa aku punya. Ha. Puasa aku punya. Allah kata apa? Hadis ni. Allah kata mana dia? Tak ada. Tak mana tulis lupa. Tak ada. Hapai ya. Allah kata apa? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad illa sam fa innahu li wa ana ajzi bih. Apa kepala dia? Inna saum, bukan, tak ingat. Allah kata apa? Fasawmu li kullu amal, wah ingat dah. Alhamdulillah, thank you Allah. Kullu amal bani Adam lahu. Setiap amalan anak Nabi Adam dia punya. Makna apa? Dia semayang, boleh kat dia pahala. Kita rukuk, Allah letak ni dosa dekat atas bau ni. Kita rukuk, dosa jatuh berum, ampun dosa kita. Siapa punya? Kita punya. Kita bangun balik, sami'allahu liman hamidah, Allah letak pula dosa atas bau kita. Kita turun sujud, Allahu akbar, berum jatuh pula. Kan bila kita susun, tunduk jatuh kan? Jatuh habis semua dosa, ampun belakang. Siapa punya? Kita punya. Tapi Allah kata apa? Kullu amal bani Adam lahu. Setiap amalan anak Adam dia punya. Dia sedekah, boleh kat dia. Dia haji, boleh kat dia. Dia masuk syurga kalau dapat haji mabrur. Dia dapat umrah mabrur, dia punya. Antara umrah dengan umrah, kafaratun lima bainahuma, Allah ampun dosa antara keduanya, dia punya. Illa saum, kecuali puasa. Fa innahu li, puasa aku punya. Wa ana ajzi bih, Allah kata. Dan aku yang akan balas dia balik. Apa makna dia? Kalau kerana sehari dia puasa di bulan apa nama Zulhijjah, Allah kata, hang puasa ni aku bagi masuk syurga, masuk syurga. Tak payah bincang lain lah. Pasal Allah punya, tak usah sembang. Sebab itu kategori amalan sunat yang pertama. Kalau tanya orang tuan-tuan, minta maaf nak tuan-tuan, saya sebut ni kat tuan-tuan. Saya bukan nak cari gaduh, tapi saya nak abang kata, kenapa banyak dalil yang disembunyikan? Hanya kita mai dekat orang, kita abang, apa hampa duk buat ni? Puasa 3 bulan berturut-turut, puasa Syaban, puasa ni. Nabi tak ada duk buat lah. Hampa duk buat, benar Nabi tak buat ni semua bidah. Kita duk mai layang buah lagu tu. Orang tua-tua dulu mereka buat puasa tu bukan saja puasa, sebab puasa tu amalan yang paling Allah suka. Hampa tak larat puasa, tapi hasil bang, pergilah buat benda lain. Orang tua-tua nak puasa, sian orang tua-tua, main-main masjid sailang buah lagu tu. Pakcik ni semua puasa 3 bulan lah. Tu dia lah buat benda Nabi tak buat. Allah, pakcik tu dengar ketak dia. Sembunyi apa banyak dalil tu ada. Contoh dia apa? Contoh dia hadis saya baca tadi kat tuan-tuan. Tuan-tuan, hadis yang saya baca apa dia? Tidak ada amal soleh, ma min amalin ma min amalin soleh, tidak ada amal soleh kecuali yang dibuat pada 10 hari ini yang Allah paling cinta. Hadis ni semua ulama pakai sebagai hadis yang pertama nak dibincangkan untuk tajuk Zulhijjah. Saya tanya tuan-tuan, amal soleh tadi ada tak daripada habaq abah? Tak ada. Amal soleh saja, betul? Saya yang syarah kat tuan-tuan habaq kata puasa. Betul tak betul? Maknanya apa? Nabi pun tak habaq kata puasa.
Habis tu macam mana kita tahu kata puasa? Tengok saya betul-betul. Tengok saya betul-betul. Saya bagi pencerahan ni, tuan-tuan jangan ketak dah depan ni. Bila orang main kata, apa tuan-tuan buat benda yang Nabi tak buat? Relax. Tuan-tuan dapat jawapan dia malam ni. Saya bagi kunci dia elok-elok dalam hati. Apa dia? Kita satu dunia. Ni bukan apa nama main-main punya topik. Topik dia hadis. Bab ni sepakat satu dunia. Tuan-tuan pergi mana pun tanya. Satu dunia. Di Malaysia, semua universiti sepakat. Di dunia, semua universiti Islam dan universiti yang maksaleh, Oxford ke apa ke, sepakat benda ni. Apa dia? Hadis Nabi ada tiga. Pertama, sunnah Nabi, apa yang Nabi buat. Yang kedua, apa yang Nabi kata. Yang ketiga, apa yang Nabi diam. Tiga ni satu dunia sepakat. Bila orang tanya, buka mustalahul hadis, buka kitab mustalahul hadis, hadis Nabi ini ataupun amalan Nabi diambil daripada mana? Daripada tiga, daripada fi'lin au qawlin au iktir apa? Au ikrarin. Tiga perkara akan ambil sunnah Nabi. Pertama daripada Nabi buat, kedua daripada Nabi cakap, ketiga daripada Nabi diam. Semua tu sunnah Nabi. Sekarang kalau orang kata dekat tuan-tuan, apa tuan-tuan buat benda yang Nabi tak buat? Relax. Betul? Nabi tak buat. Habis puasa di bulan Zulhijjah Nabi buat tak? Tak, Nabi tak buat. Habis tuan buat pasal apa? Sebab Nabi kata. Nabi kata pun sunnah, kita terima. Jadi kalau Nabi tak buat, tapi Nabi kata, makna Nabi suruh buat tak? Buat. Deh. Contoh apa? Contoh. Paling mudah nak faham. Berenang. Saya tanya tuan-tuan, anak tuan-tuan pergi belajar berenang, sunnah Nabi atau tidak? Ni, ayah-ayah duduk kampung ni dulu, duduk terjun ban apa semua. Mandi itu semua sunnah Nabi tak? Terjun ban, berenang semua. Betul ya? Sunnah Nabi ya? Berenang sunnah Nabi. Semua sepakat satu dunia. Tolong habang kat saya, bila Nabi berenang? Laut mana? Laut mati? Sungai Nil? Mana ada Nabi tak berenang? Apa Nabi ada? Nabi kata, alimu auladakum sibah, ajarkan anak kamu berenang. Yang tu yang berenang jadi sunnah Nabi. Nabi buat tak? Boleh faham tak? Haa, banyak benda yang Nabi tak buat, tapi Nabi sebut. Mana Nabi suruh? Ha? Jenuhlah Nabi nak buat semua benda. Kita pun tak ada buat semua benda. Kat Nabi kita nak suruh balun buat semua benda. Jenuh. Contoh, Nabi kan berjanggut. Sebab nak bagi peluang orang perempuan buat sunnah, Nabi pergi tarah semua janggut Nabi. Orang perempuan pula nak ikut sunnah Nabi sebab Nabi buat, ha, simpan janggut. Jenuh lumuk ni, siapa punya ni ubat ni, ha, jambang, ha, tak kira lah siapa punya pun, jenuh lumuk pasal apa? Hajah simpan janggut, sunnah Nabi. Mana ada sunnah yang kita tak boleh buat? Mana orang perempuan nak simpan janggut, jenuh, ha? Sebab Nabi lelaki. Nabi makan apa? Nabi makan. Tuan-tuan, semua tahu kan? Semua biasa pergi Mekah. Nabi makan apa? Nabi makan buah kurma, tuan-tuan. Berapa lama? Hari-hari, tuan-tuan. Tahu tak makan buah kurma? Try tengok, Zulhijjah makan buah kurma semua. Mampu. Ha. Parkinson, tuan. Maksudnya apa? Sebab bukan bangsa kita. Nabi bangsa Arab. Bangsa Arab dia ada cara makannya. Kita bangsa Melayu jenis bangsa nasi. Dah betul dah? Ha. Tajuk tu kita tak syarah habis. Maknanya apa? Apa tuan-tuan buat benda yang Nabi tak buat? Bincang juga tajuk. Apa tuan-tuan? Ada benda yang Nabi buat kita tak boleh nak buat. Kena bincang tajuk tu kalau betul-betul kita jujur. Lah ni dah, mai kat orang, apa buat benda Nabi tak buat, apa buat benda Nabi tak buat, tibai semua orang rata, semua orang tak mau beramal. Tak boleh lah aku tu. Kita nak galak orang beramal. Sebab apa? Allah kata apa? Ayat tu apa? Lillazina ahsanul husna wa ziyadah
Ha ni dengar ayat ni sebagai kesimpulan. 9:30 dah. Jom balik. Betul lah ceramah perdana. Selalu pukul 9 ni 9:30 perdana. Apa dia? Lilladzina ahsanul husna wa ziyadah wa la yarhaquhumul lilladzina ahsanul husna wa ziyadah wa la wala yarhaqu wujuhakum qatarun wala zillah. Betul eh? Ha, tu ayat dia. Surah apa? Surah Yunus ayat 26. Lilladzina ahsanul husna wa ziyadah. Minta maaf saya wallahi wala fakhra. Wallahi wala fakhra. Bukan saya nak belagak. Ayat yang selepas ni bukan saya nak belagak. Tapi saya nak abang, lepas tuan-tuan dengar saya duk cerita tadi, saya yakin terdetik pada tuan-tuan, aku nak pulun. Tuan-tuan tahu tak siapa yang niat dia nak pulun, dia nak buat benda bagi elok yang selama ni mungkin ada tak kena, nak perelok, nak bagi jadi cantik. Allah habaq dalam Quran, lilladzina ahsanul husna wa ziyadah wala yarhaqu wujuhakum qatarun wala zillah. Siapa yang dia buat dah tapi dia nak perelok, nak buat lagi cantik. Macam kita mengaji ni lah. Mungkin sebelum kita syarah tajuk ni, tuan-tuan dah plan dah. Okey, nak pergi ziarah orang ni kan, hari raya haji nak pergi ni. Okey lah, maknanya tuan-tuan nak buat amal soleh. Tapi tuan-tuan dengar malam ni, tuan-tuan rasa macam, eh, kenapa kemah helok lain? Allah abang, siapa yang terdetik lagu tu dan nak buat, Allah kata, lilladzina ahsanul husna wa ziyadah. Siapa yang dia nak perelok atau dia nak tambah lagi, macam kita bincang malam ni ya. Wala yarhaqu wujuhakum qatar wala zillah. Pasti akan terpancar pada wajah dia cahaya kebersihan. Kemudian sambung dia apa dia? Ulaika ashabul jannah. Inilah tanda orang masuk syurga. Bukan sembang kosong. Bukan kita mai ke orang duk ajak orang supaya jangan duk buat benda Nabi tak buat. Tuan-tuan perelok amal ibadah kita. Contohlah kita dengar-dengar macam ni. Seorang sat lagi dia, Allahu Akbar. Ish. Allah bagi aku macam-macam. Tadi maghrib tak kata lagu tu pun. Tadi maghrib mungkin penat kerja ke apa, Allahu Akbar. Entah tu imam baca apa pun tak tahu. Kira duk Allahu Akbar ikut dia. Isyak sat lagi dia perkemah elok. Lilladzina ahsanul husna wa ziyadah wa la yarhaqu wujuhakum qatarun wa la zillah ulaika ashabul jannah. Siapa yang buat elok, dia perkemah balik, dia bagi cantik balik, atau dia tambah lagi daripada apa yang dia ada, Allah bagi terpancar pada wajah dia cahaya. Allah bagi dalam Quran surah Yunus. Kan cakap pun saya tahu kita nak suruh orang beramal. Sebab apa? Kita semua nak mati, semua orang nak masuk syurga. Saya tak mahu tuan-tuan masuk neraka, saya pun tak mahu masuk neraka. Baik kita masuk syurga, baik di dunia lagi ada tanda. Cerahnya cantik. Satu hari ada seorang lelaki, ada tok guru ni last lah. Beh, cerita last. Apa dia amalan yang kita nak list? Puasa. Hak lain list sendiri bawah tu semua, ikut suka. Tuan-tuan buh lah apa, baca Quran ke apa, semua bawah tu lah lepas tu. Hak nombor satu puasa. Lepas tu baca Quran, puasa semayang sunat, zikir, sedekah, selawat. Tapi ada dalam satu hadis yang lain, Nabi kata, perbanyakkan kamu pada bulan Zulhijjah baca La ilaha illallah. Senang lah tuan-tuan, La ilaha illallah. Baik tu sudah. Sebab apa? Hadis lain pula Nabi kata apa? Perbaharui iman kamu tiap-tiap hari dengan La ilaha illallah. Cantiklah tu. Ya cantik. Amalan tu. Buh La ilaha illallah selamat. Tuan-tuan jangan ingat Allah Ta'ala ni skema jawapan macam kita. Dia skema jawapan ikut kita. Dia yang akan write sendiri. Jangan ikut Allah Ta'ala. Kalau ikut Allah Ta'ala, ikut Nabi, mampu ya nak buat tahajud tiap-tiap malam. Ikut kita. Bila ikut kita, pecah ibadah sampai sekecil-kecil ibadah. Apa dia? Zikir. Jangan tulis zikir. Banyak sangat. Tulis subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Cantik. Kalimatani khafifatani saqilatani fil mizani habibatani ila rahmani. Dua kalimah yang ringan di bibir, berat di timbangan, Allah paling cinta. I love you juga. Apa dia? Subhanallah bihamdihi subhanallahil azim. Dalam satu riwayat yang lain hadis Nabi kata, siapa kata subhanallah bihamdihi subhanallahil azim di waktu pagi dia 3 kali, 10 kali, 100 kali, Allah ampun semua dosa dia. Tak mau panjang sangat, pendek. Subhanallahil azim wa bihamdihi. Hak tadi subhanallah bihamdihi subhanallahil azim, tukar subhanallahil azim wa bihamdihi. Sama juga. Siapa baca yang tu banyak waktu pagi lepas subuh,
dia akan dapat ampun daripada Allah Ta'ala. Tambah dalam riwayat yang lain, kitab Barakah, kitab Barakah ni dikarang oleh Ustaz Khafid. Ustaz Khafid ni adalah antara orang yang membela Ahli Sunnah Wal Jamaah di negara kita dan merupakan ahli Majlis Fatwa Negeri Sembilan. Dalam internet yang dia duk karang, duk tolong jawab kat semua orang dengan secara berilmiah, nama dia kalau tuan-tuan nak cari, nama pena dia lah dalam internet, Sawaneh. Sawaneh, cari yang tu. Ha, Ustaz Khafid alim ni. Oh, ustaz kat kuis lah, alim ni, alim Majlis Fatwa Negeri Sembilan. Dalam kitab dia Barakah, dia buh hadis ni. Apa dia? Siapa yang baca Subhanallah Al-Azim wa bihamdi setiap pagi 3 kali, semua benda yang dia jumpa tengah jalan, bila dia nak patah balik ke, dia nak main balik ke, dia nak pergi mana ke, tanah, batu, pokok, rumput, cacing, apa semualah, minta dekat Allah keampunan kat tahdiri dia 3 kali ya. Subhanallah Al-Azim wa bihamdi, Subhanallah Al-Azim wa bihamdi, Subhanallah Al-Azim wa bihamdi. Kalau semua makhluk mintakan pengampunan untuk dia, tuan-tuan, Allah Ta'ala lempak jatuh hati orang dekat orang tu bila tengok muka dia. Pecahkan zikir tu bagi jadi kecil-kecil. Alhamdulillah, selawat, Allahu Akbar, bismillah. Kan orang tu ajak bismillah 21 kali, bismillah 40, bismillah macam kecil-kecil kan dia. Zuhur baca lain, yang ni baca lain, ini baca lain, ini baca lain, baca lain, baca lain. Tapi tu imam lain lah. Tok Imam bukan lagi level tu. Tok Imam dah kena tahap ratib dah. Ratib Al-Hadar, ratib atas, hizib bahar apa semua tu. Oh, baru betul. Manzil, maksurat. Ha, yang tu. Hak tu panjang-panjang sikit. Hak yang tu baca rumah yang nak terbakar pun tak terbakar. Dalam riwayat contoh. Amal lah tuan-tuan. Amal, amal. Baik, tadi nak contoh apa dia? Ada seorang lelaki. Tok Guru ni. Dia mengajak. Dia mengajak, mengajak, mengajak dalam satu kuliah tu. Mengajak, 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 tahu-tahu masuk satu orang lelaki. Tok Guru ni jadi perhati lelaki tu. Dia kata, la haula wala quwata illa billah, cantiknya rupa dia, cahaya nampak, ya Allah ni orang soleh ni. Hak Tok Guru yang mana duk cerita semangat pun, dia jadi duk tone down pula. Allah ni siapa dia, Tok Guru mana pula duk masuk ni. Seminggu, 2 minggu, sebulan, 2 bulan duk mengajak. Bila lelaki ni masuk, Tok Guru jadi slow down. Bila Tok Guru main mengajak, duk cari ada tak lelaki ni dalam ni, orang soleh ni. Tapi tak ada nak sembang lagi. Sehinggalah suatu hari, lelaki ni masuk, muka dia jadi kelam. Muka dia jadi pudak. Saya tak tahu nak cerita kat tuan-tuan dari mana. Tapi bila saya pi ke penjara, saya pi ke sekolah juvana, saya tengok budak-budak yang minum arak, isap dadah apa semua yang pi, kita tengok muka mereka, kita akan kadang-kadang faham juga, Allah kesian budak ni. Kita tatap wajah dia tak sama macam muka tuan-tuan, walaupun color mereka sama macam color muka kita. Dah teguk arak, dah teguk dadah, kita tengok Allah kesian. Tu belum kira suruh baca syahadah. Kalau syahadah tak boleh baca, tahiyat akhir nak baca macam mana? Kalau tahiyat akhir tak boleh baca, semayang macam mana? Faham? Jadi saya minta maaf sekali lagi lah. Seronok dengan tuan-tuan. Aku lu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ashrah bil Qur'anil azim sudurana wa yassir bihi umurana wa 'azzim bihi ujurana wa wassi' bihi arzaqana wa nawwir bihi qulubana wa quburana wa qubur abaina ya rabbal alamin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil wahdina siratakal mustaqim. Allahumma arzuqna mutaba'atan nabiy sallallahu alaihi wa sallam awwalan wa akhiran wa zahiran wa batinan wa qawlan wa fi'lan wa 'ibadatan mutaqabbal. Allahumma ahina bi hayatil ulama وامتنا بموت الشهداء وادخلنا الجنة مع الأنبياء عليهم الصلاة والسلام وصلى الله على سيدنا محمد. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. دعوهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعوهم أن الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.